Assalamualaikum and good morning YouTube. Okay. Okay guys, hari ni keputusan yang saya buat ni tak tahulah betul ke tak betul ni. Tapi apa-apa pun, terima kasih pada semua yang mendoakan saya, yang menantikan video baru setiap hari bersama saya, nak tengok saya kat mana, bertanyakan kesihatan saya, bertanyakan segala-galanya lah. Tanya saya okey tak okey, hari ni nak ke mana. Saya tak sempat nak reply. Saya selalu sampai hotel dah lewat malam, dah penat, dah koyak. Pukul 9 malam sekarang dah koyak nak edit video pun semua. So hari ni saya nak minta maaf dekat korang semua yang tengah tengok video ni. Saya nak minta maaf. Hari ni saya buat keputusan yang agak drastik. Sepatutnya saya tidur di Pai. Ada tak? Sepatutnya saya tidur di Pai, tapi kesudahan dia saya skip Pai. Walaupun dah lewat dah ni, saya gamble je. Saya turun tadi terserempak dengan geng-geng Hali. Nanti korang tengoklah video. So apa yang saya nak bagi tahu hari ni, video baru tak ada. Maknanya inilah video ni, saya menggantikan video ni. Pasal saya akan ke Chiang Rai ataupun ke Mesai sekarang. Sekarang ni dah hampir pukul 6. Jadi saya sampai nanti kemungkinan dah pukul 9 atau 10 malam. Saya rasa takut tak sempat nak edit. Saya hanya mampu nak transfer file saja. So terima kasih pada korang semua. Kalau video macam ni saya senang, satu file je saya masuk pub, saya dengar sekali, lepas tu saya dah boleh render dan post. So saya boleh tidur lah. So terima kasih pada korang semua yang nak order baju ni, eh, Timur YP9 anniversary, dipersilakan. Sikit sebanyak korang order baju kan, menyumbangkan pada hasil saya untuk saya terus lagi berjalan. Bukan untuk keseronokan saya, tapi saya sharekan untuk korang semua dan saya tunjukkan korang apakah kemampuan motor ni. So siapa yang nak order stiker Thousand Corner, saya ada lebih sikit. Boleh WhatsApp je nombor. Saya ada stiker Pi. Kalau kau korang minat, kau WhatsApp je nombor. Nanti saya dah balik nanti, kita saya akan uruskan post lah. So terima kasih banyak lah. Saya rasa mungkin saya tak naik motor, saya nak balik naik flight. Okay, sekarang ni saya berada di Chiang Mai dekat Air Diamond Hotel. Atas ni restoran kalau saya tak silap saya lah. Ini hotelnya. Ini rumah terbalik dia buat. Makanan halal ada dekat sana. Halal food. Halal food. Okay, kalau kata korang nak ke Pai daripada Chiang Mai, memang tak boleh miss lah tempat ni, Air Diamond Hotel. Kalau kata korang nak tidur sini pun saya rasa okay juga sebenarnya. Tapi kalau kata memang sampai malam ke kan, contohlah pergi Enjut daripada KL sampai ke Chiang Mai lah, manalah tahu, ikut jalan luar boleh sampai ke sini, bolehlah cuba tidur kat sini. Okay, so apa yang saya nak beritahu pasal motor ni setakat ni, dalam video saya, pengisian saya ni lah, ada orang tanya saya pasal seat. Okay, saya nak jawab lah. Seat dia bagi saya best gila untuk saya lah. Saya rasa selesa. Saya pun tak ada niat nak tukar design ke atau apa. Paling kuat pun kalau saya nak buat pun, saya nak tukar comfort span dia. Tapi bukan sekarang lah. Mungkin dah RM10,000, RM20,000 dia mesti akan penyek. Saya kena tukar comfort span lah. Tapi kalau tak, memang takkan nak upgrade lah. Belakang ni saya tak tahu, nak kena tanya Mrs lah. Mrs pun tak sempat naik lagi motor ni. Ada dan that motor ni bagi saya perform dengan sangat-sangat bagus. Lampu dia sangat-sangat terang. Okay, motor pun dah servis dah. Nanti dia punya braking system, ya Allah, puas hati saya banyak kali brake emergency pasal kesilapan saya budget corner kan. Lepas tu ada masa, jujur cakap lah, ada masa saya terasa sibuk tengok phone. And sorry lah kawan-kawan, saya terpaksa cakap jujur sikit. Bukan tu, pasal saya tengok map kat mana apa semua kadang-kadang. Ini pun saya tengah on dengan kunci pasal saya tengah charging. Tengok bateri pun charging GoPro. Memang saya rasa ini last ride saya nak pakai GoPro lah. Terima kasih kepada korang semua. Harap korang semua dapat support saya, tengok video saya, sharekan video saya ni. Motor ni bagi saya setakat ni puas hati. Dan apa yang berlaku, motor ni dah servis . Saya dah servis dekat Meonson. Pasal saya rasa motor dah semacam, pasal saya fikir nanti saya nak rembat jalan Pai ni, memang saya rembat pun kesudahan dia. Bila saya dah masuk 1.1, masa nak datang sini saya masuk 1.2. Saya punya first service saya masuk 1.2, korang tengok kan.
Saya punya second service tadi semalam, saya masuk 1.1. Bukan saya masuk, orang tu berita tumpah. Dia punya corong dia tak masuk. So sejak daripada tu, minyak jimat ataupun sebab saya letak fuel, saya letak fuel cleaner. Saya letak fuel cleaner. Kalau kata korang nak beli fuel cleaner ni pun boleh support saya kan. Ataupun pasalkan fuel cleaner ni, saya masukkan. Tapi saya rasa memang beza. Lepas saya serve second service tu, memang minyak terus beza. Ini sekarang ni pun dah jalan 113 km. Ada 4 bar tau. Bila parking dia turun, nanti bila jalan dia naik balik. Ada 4 bar tu. Selalunya 113 tu dah nak habis minyak lah. Itu ikut highway. Ini saya lagi dah buang gear, buang gear, buang gear. Paksa, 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 paksa kan. So itu je lah nak betul setakat ni motor ni. Untuk korang yang nak travel jauh, bagi saya boleh travel jauh, tapi VF3i lebih selesa. Kalau korang minat lah. Sebab benda ni dia subjektif. Ada orang dia tak peduli. Macam saya, rushing tengok lah saya. Daripada Mae Hong Son, pergi Ban Rak Thai, pergi Pai, the hotel dah bayar dah. Tiba, tukar tempat lah. Nak pergi mana? Chiang Mai. Dah sampai Chiang Mai, langgar. Nak pergi Chiang Rai. Chiang Rai daripada sini 4 jam eh. Itu yang saya seram oh. Chiang Rai daripada sini 4 jam. Saya akan tempuh jalan corner tu. Bagi saya biasa je. Kalau nak dibandingkan nak lalu nak pergi Chiang Rai malam, tak ada lampu, tak ada kereta, orang tak ada, ada tempat berbukit, ada tempat lalu kawasan kilang, kawasan kampung, ada banyak anjing. So nak kena hati-hati. Pasal area atas ni malam dah tak ada orang dah. Orang dah tak keluar malam-malam. Okay, so terima kasih kepada korang semua lah. Harap video ni dapatlah korang tengok saya masih lagi selamat. Alhamdulillah. Saya tak tahu nak ke mana arah sebenarnya ni. Saya sedang uji motor ni. Sedang uji sampai habis lah. Sedang uji sampai habis. Dan saya nanti boleh bagi review yang orang lain tak boleh bagi review. Review saya, jawapan untuk motor ni nanti luar biasa. In detail, minyak berapa, selesa macam mana, apa rosak dia, semua in sini dah. Input dia dah download tu, dia torrent. So itu je lah, korang doakan. Nak beli baju, masih lagi open. Nak beli stiker, apa semua, nombor telefon ada di sini. Korang dial je, korang WhatsApp je. InsyaAllah nanti Mrs. akan reply. Bukan saya tau, saya tak buat telefon. Awak pun tengok video kan, saya kejap-kejap nak kena jawab call lah, itulah, inilah. Pada sahabat-sahabat saya yang ke holidays di Chiang Rai, safe ride. Pada yang dah sampai Pai, safe ride. Diorang, tadi saya jumpa diorang nak ke Pai 2 hari. Betul-betul, apa nak buat ke Pai 2 hari tu? Lama tu, saya duduk setengah hari pun dah pening kepala dah bosan. So okay, saya rasa video saya pun sampai di sini saja. Terima kasih kepada korang semua yang mendoakan. Terus doakan, terus support. Terus order baju, terus order stiker. Stiker baru tu stiker Pai eh. Nanti esok ada lagi stiker juga. Stiker root yang agak rare. Korang standby lah, tengok dekat social media. Follow Mrs. Bob YP punya Instagram ke apa ke. Dia akan update story. So okay, from Chiang Mai, from Air Diamond Hotel with love. Esok insyaAllah kita continue video yang sebenarnya. Ini hanyalah video ganti. Okay, saya harap tak ada video ganti untuk esok lah. Pasal video yang saya daripada Mesot ke Mae Hong Son panjang. Okay, assalamualaikum, bye bye, take care semua. Doakan untuk saya ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, amin. Terima kasih kepada korang semua yang mendoakan. Assalamualaikum. Ladies and gentlemen, thank you for choosing Air Diamond. We'll be bound for Chiang Mai International Airport in 2 minutes. Oh. Okay. On the bike.